Dia sepak aku jatuh. Huuu. Ya. Ui, sikit. Okay. Okay, kita pergi hujung. Ambil saya gambar. Tak apa, saya ambil gambar. Tak apa, saya. Ni bukan lari, kena lompat tau. Lompat eh? Ah, lari betul lompat. Sekentak. Kita dalam main dia. Alright. Daripada hujung, daripada hujung, daripada hujung. Daripada hujung, Nas. Alright. Fast record eh, fast. Oh. Dua, satu, let's go. Go. Oh, macam tu. Alamak. Ui, hilo. Ambil gambar tu. Ni macam ni aku ambil gambar yang apa ni? Stop weh, macam tak tebut. Ui, tak. Betul-betul lah. Dia orang tengah pegang.